碧海蓝天的沙巴亚碧加亚岛是著名的观光景点，岛上居民靠旅游业、捕鱼及建筑工为生。新冠疫情下，罗乌莱村居民因为行动管制失业断粮，前村长向慈济提报，志工马上前往关心及发放。Jarakkan diri anda dengan kawan anda sekurang-kurangnya satu meter ya. Jaga diri sendiri dan juga jaga kawan-kawan anda.Langsung tidak ada di komen ke apakah, tidak dapat. Jadi maka dengan itu saya berpikir, daripada ada orang bermasalah, maka saya berpikir untuk cari jalan, saya merayu kepada pihak suci. Saya punya laki ini kadang-kadang dia mancing, sebab sekarang tidak boleh mancing sudah.Itulah kami meminta bantuan sama NGO sebab kami susah juga sekarang. 发放过程面对搬运挑战，志工做中调整，智慧应对。承载那个重量不能顶得顺的话，就怕人家那个连拉码头都垮下来了，就把这个物资就分两批上货。我们还要他们的家属来，就是来帮抬东西，因为东西蛮多的嘛，说人。差不多是整 double 就差不多整200位，地方有限，动线真的是要很做得很顺畅，然后都不会卡着这样子。在罗乌莱村，志工共进行了两次发放，物资都是村民需要的粮食。Gembira sangat dapat bantuan beras 20 kilo sama telur minyak, syukur alhamdulillah. 等三个月没有做工了，有时候他们亲戚又给一点点。鱼干啊，这样子咯，给点鱼啊，这样子咯，我们又过一餐咯，省呐，他们讲很省呐。如果再花多一点就不行了。社会点滴爱心成就慈济慈善之夜，现场志工分享积小钱可行善的竹筒精神。投竹筒存善念，村民发挥翻转手心力量，期许这次的物资发放能为村民解困。麦大爱吴永贵、谢念祥、沙巴亚碧报道。